Enjoy the bike. Yes. Okay. I'll do the handover. I do the mechanical bike. Brake in 1000 betul? Brake running in 1000. After 1000 ke 800? 800 boleh, 700 pun boleh. Dah tak tahan. 700 hantar sini tukar minyak hitam ke? Filter minyak hitam. Pulih. Tak. After the change, kita masuk pulih lah. Tak. Mineral lagi? Mineral lagi. For how long? After the first phase. After that? Boleh. Okay. Sini atau pulih. Oh, mineral dulu lah. Nanti 5,000. Second service speed lah. Oh, second service 3,000. Azan? 1,000? So, 3,000. 1,000, 3,000. Okay. Minyak bayar sendiri dah? Tak, semua bayar free. Oh, semua free? Sampai 3,000 sajalah. Ya, yeah, second service. So after that 3,000, they only follow 5,000 lah. Ya, yeah. Berapa RPM? Mana ni? Tak, cecah 6. Below 6. Below 6 eh? Below 6 doesn't mean you boleh koyak. Pergi 6, you stop. Everything gradually. And you need to have that negative effect. Buka, tutup. Dia piston makan keliling. Buka, tutup. And also, not strictly 6. Sometimes you nak buka, you nak 7, boleh. Little while. Lepas tu, repeat eh. This makan cantik. Slowly touch. Bukan break tau. Sudah jalan nanti, just touch depan belakang touch, bagi dia makan cantik few days. Nanti kita tengok balik disc ni, bagi dah berkilat nanti, then you can whip lah. So, not too fast lah. Ada, dia pergi? Ada. Okay. This is the temperature, this is the petrol. 5 km. Okay. 6:45 now. Jamma. This one is 3. Then if you tekan ni mesti ditukar design lah. Kan? You see? Oh, ni kita nak pilih at which RPM dia start blinking. Oh. Patah balik, tak ada makanan.